Hi, good afternoon. Hari ni kan tadi pagi Aunty kata Aunty nak masak laksa Johor. So, kuah dah siap. Orang tu dah bagi. So, now I nak rebus spaghetti dia. But I tak pakai spaghetti yang putih. I pakai spaghetti yang wholemeal. Okay? So, nanti sambung makan laksa Johor. Bye. Orang kata kalau you nak tahu pasta tu masak ke tak, you baling ke dinding. Kalau melekat, that means dah masak. Tapi aunty patahkan dua, tengok tengah-tengah. Kalau masih ada white dot tu, that means belum masak. Okay? Hi. Okay, tadi aunty tunjuk dah macam mana nak masak pasta tu kan? Ha, ni ha yang dah siap. Okay? Whole grain pasta, daun selom, kacang panjang, tauge, daun kesum, timun, and bunga kantan. Semua ni frozen tau. So see, it still looks so good. So I have the kuah laksa here which my friend gave me, so I'm going to pour it all over my ooh, yummy, sedapnya. Oh. Okay. Okay, jemput makan. Tadi aunty pergi pasar, ada budak dua orang kenal aunty. Satu dia panggil Amira. And then I turn around and then dia kata, aunty TikTok. I kata, yes, tapi I pakai mask. Tak sangka dia kenal. Dia kata, saya follower aunty. So I kata, oh ya ke? Okay, that's nice. Thank you. Dia cakap dekat anak dia, cakap hello kat nenek. Lepas tu I cakap kat anak dia hello. Lepas tu I pergi beli nasi kerabu. And then that nasi kerabu lady said to me, not lady lah, young girl, Auntie sekarang dah viral. I kata, salah orang kot. Taklah auntie, it's you. I know it's you. Okay, jom kita makan laksa Johor. And then kita cerita hantu nak. Belum masuk mulut dah. Kami semua satu keluarga makan laksa Johor hari ni. So sedap. Of course I tak letak limau, perah limau dengan sambal belacan. Nak cerita hantu apa hari ni ya? Sekejap, cek. Okay, dah ingat dah nak cerita hantu apa. Masa we all dekat Italy dulu, in the 80s, my sister dengan anak dia duduk belakang kereta. My husband was driving, I duduk depan, and my two kids duduk belakang juga, they were very young. Kita orang jalan malam-malam. Masa tu kan tak ada Waze, tak ada apa, so kita orang pakai map. Kita nak cari hotel, tak jumpa. Kita drive, sampai at the end of the road, kita dah sesat. Bila kita sampai at the end of the road, you tahu tak we all sampai kat mana? Sampai dekat morgue. Morgue tu, tempat orang simpan mayat. We all semua terkejut, dia tulis mortuary. Morgue, semua letak dead body. I cakap kat my ex-husband, please sayang, please turn, takutnya.
Semua orang terus diam baca doa, baca doa, ya Allah Tuhanku, macam mana ni? Pusing balik. That was past midnight tau masa tu. Pusing balik. And then petrol pun nak habis. Kita orang sampai petrol station, isi minyak. Masa tu tak ada orang, semua pakai coins je, masuk coins, isi minyak. Lepas tu last-last cari jumpa hotel. Tapi itulah, imagine of all the things and all the places you're going to sesat, you sesat dekat tempat orang simpan mayat. Bye.